¿Qué? Ada tak ada? Tapi power, power ni, power. Okay. Okay, okay, alright, alright. Alright. Order best, huh? Right, eh? Okay, okay, okay. Duh.
Ha? Ada kan? Ada laju tu. Ada. Habis tak lari sana? Ada lah. Ada. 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 Bawal, bawal. Ada dia bilang tak ada. Ambil gambar lah. Pusing kat buntut. Takkan nak ambil gambar. Ha. Anak ni tak apalah. Jadi ikan. Muak. Ambil lain. Ambil lain. Lain ikan. Ni. Jek, jek, jek. Ha? Oh, unga, unga. Unga. Bunga juga Dolphin tak? Dolphin lah. Dolphin. Dolphin, dolphin. Pasal dia lompat-lompat. Ikan apa? Ikan apa? Mangrove Jack. Oh, abang Jack kita. Bunga, bunga patau. Mana dia? Oh, no lah. It's on deck lah. Semua dia. Semua abang Jack ah. Akunya kami dah kena ke?
Cik Wak, senyum sikit Wak. Yes. Oh, acap. Okay. Kau ada tak apa. Kamera belum naik ya? Ha? Kenapa? Macam mana boleh dekat Jepun? Besar tu. Nasib lah. Mana dah habis. Mana dah umpan habis. Aku balik lagi. Kami... Yes, sir. Bye-bye. Bye. Okay, bye. Bye.